yang penting ialah kita bersatu padu, ya, sebagai wanita, sebagai ibu dan sebagai rakyat negara ini, untuk kita mengambil tindakan sekiranya ada kita tengok ura-ura atau kesan-kesan nak jadikan kes-kes penderaan. Jadi kita ambil satu pendirian bahawa kita hendaklah bersatu padu untuk mengelakkan, ya, mengelakkan apa-apa tindakan yang dilakukan di sekeliling kita. Jangan ingat kita ambil tahu ini sebagai jaga tepi kain orang. Tidak, ya. Tapi ini adalah tanggungjawab kita sebagai seorang rakyat di negara ini, seorang ibu yang juga pergerakan wanita UMNO mengambil ketetapan, iaitu kita bersatu padu untuk membenteras penderaan terhadap kanak-kanak.